Assalamualaikum children. Hari ini kamu bersama dengan Teacher Anis lagi. How are you today? I'm fine, thank you. Alhamdulillah. Today we are going to learn and recap Surah At-Tin. Surah At-Tin. Surah apa? Surah At-Tin. Okay, teacher baca dan kamu ikut. Okay, are you ready children? Yes, I'm ready. Okay, sebelum kita mula, jom tengok video ni dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun. Waturisinin. Wahadhal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illal ladhina amanu wa 'amilus solihati falahum ajrun ghayru mamnun. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Okay children, now follow me. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ Tini wazzaitun. Ayat kedua. Waturisinin. Waturisinin. Okey, ayat ketiga. Wahazal baladil amin. Wahazal baladil amin. Continue. Ayat keempat. Okey, ikut teacher. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ayat last sekali untuk hari ini. Ayat kelima. Summa radadnahu asfala safilin. Summa radadnahu asfala safilin. Summa radadnahu asfala safilin. Sadaqallahul azim. Hari ni kita dah baca ayat ke berapa tadi? Kita dah baca ayat keempat dan ayat kelima. Dan juga kita recap ayat pertama, ayat kedua dengan ayat ketiga. Children boleh cuba baca dekat rumah dengan parent tau. Okay children, now we want to continue Jawi writing. Kita nak sambung. Mari menulis Jawi. Buku pulpen ni semua ada kan? Okay, ambil buku ni. Kita nak buat latihan dalam buku Mari menulis Jawi. Okay, sebelum tu, ingat lagi tak huruf-huruf Jawi? Kita tengok dulu video ni. Assalamualaikum kawan-kawan. Jom kita belajar huruf-huruf Jawi. Okay.
children. Good. Now, turn to page 9. Buka muka surat 9. Buka surat 9. Okay, tengok sini. Tulis semula huruf-huruf Jawi berikut. Okay. Ini huruf apa ni? Ghin. Kita sambung. Huruf ghin. Sebut dengan teacher. Ghin. Semasa kita menulis huruf ghin tunggal macam ini. Okey. Ingat. Ghin. Okey, titik. Now ni. Ghin di awal ayat. Ghin. Kepala dia. Ini. Ghin di tengah ayat. Macam mana? Macam ni. Dan yang ni, ghin di akhir ayat. Okay. Now we continue to nga. Sebut. Nga. Nga ada 3 titik. Macam ni tulis dia. Okay, ingat tau. Kita tulis huruf dulu. Kemudian baru titik. Okay, sekarang, nga di awal ayat. Okay. Sekarang, nga di tengah ayat. Dan last kali, nga di akhir ayat. Macam mana tulis? Okay, children, kamu boleh sambung huruf fa, huruf pa dan juga sambung muka surat 10. Muka surat 10, huruf qaf, kaf, ga, lam. Dan juga muka surat 11, mim, nun, waw dan juga va. Okay, children, that's all for today. Hari ini kita dah belajar menulis Jawi dan juga membaca surah At-Tin ayat 4 dan 5 dan juga kita recap ayat pertama sampai ayat 3. Kamu boleh baca kat rumah dan juga buat homework Jawi ni dekat rumah, okey? Bye. Assalamualaikum. See you later. Thank you, children.